World, saya Alina dan selamat datang ke siri video Asas Web. Anda mesti pernah melayari internet untuk mencari suatu laman web, kan? Macam mana internet boleh menyambungkan kita pada laman web tersebut? Okey, setiap kali kita membuka pelayar web seperti Chrome, Internet Explorer atau Safari dan menaip masuk alamat web, komputer kita akan membuat sambungan kepada komputer ataupun pelayar web yang mengandungi maklumat laman web tersebut. Komputer kita akan meminta satu salinan laman web tersebut untuk dihantar dan dipaparkan pada komputer kita. Salinan laman web ini ditulis dalam atur cara HTML. Ini membolehkan pelayar web membaca dan memaparkan maklumat seperti yang telah diatur cara. Dalam siri video kali ini, kita akan belajar cara untuk menghasilkan laman web menarik dengan menggunakan HTML dan CSS. Apabila kita telah menemui laman web yang dicari, apa yang anda dapat lihat pada pelayar web adalah seperti ini. Tapi, jika anda klik kanan pada laman web dan pilih View Page Source, anda akan nampak ini. Ini adalah barisan kod demi barisan kod yang membina laman web yang kita dapat lihat tadi. Untuk siri video Asas Web, kita akan gunakan laman Replit untuk mengatur cara dan menguji kod kita. Tapi anda boleh guna perisian lain seperti Notepad untuk hasilkan atur cara HTML dan memaparkannya dengan pelayar web. Ini adalah struktur asas laman web. Kita akan kembali semula kepada CSS di video yang seterusnya dan JavaScript dalam siri video yang akan datang nanti. Ini dikenali sebagai tag HTML. Tag ditulis menggunakan simbol ini. Tag HTML sentiasa berpasangan dan mempunyai tag pembuka dan tag penutup. Tag penutup mempunyai backslash atau slash yang bersandar ke belakang. Tag HTML memberitahu pelayar web bahawa ini adalah dokumen HTML dan segala yang terkandung di antara tag pembuka dan tag penutup akan diproses sebagai HTML. Tag head adalah bahagian kepala untuk laman web. Di sini juga adalah bahagian untuk memberitahu pelayar web jenis-jenis fail lain yang akan digunakan dalam laman web ini. Di sini, kita sedang memberitahu pelayar web bahawa style.css juga adalah sebahagian daripada laman web ini. Tag title adalah apa yang akan anda lihat di bahagian atas pelayar web yang menunjukkan tab-tab laman web yang dibuka. Tag body adalah bahagian anda meletakkan kandungan halaman HTML seperti teks, image, pautan dan maklumat lain. Semua ini akan diletakkan di antara tag pembuka dan tag penutup body. Jom kita tambahkan teks ke dalam laman web kita. Untuk video tutorial kali ini, kita akan membina sebuah laman web peribadi. Selepas anda selesai menaip kod, tekan Run dan anda akan nampak laman web di bahagian kanan telah dikemas kini. Ada beberapa perkara baru yang ditunjukkan di sini. Tag P menandakan perenggan baru. Tag UL dan LI atau tag Unordered List merujuk kepada senarai yang tidak disusun. Tag OL dan LI atau tag Ordered List merujuk kepada senarai yang disusun. Tag BR mewujudkan baris baru yang kosong sama seperti apabila kita tekan Enter. Untuk maklumat lanjut tentang tag-tag dalam HTML, anda boleh carikan maklumat lanjutan dengan kata kekunci List of HTML Tags and Attributes. Rujuk pada laman web WeSchools yang merupakan sumber rujukan utama kepada pengatur cara web. Okey, kalau laman web hanya dipenuhi dengan teks, macam boring kan? Jom kita buatkan laman web kita lebih menarik dengan menambahkan image dan pautan. Kita boleh membina pautan menggunakan tag A. Kita letakkan alamat laman web dalam tanda petikan selepas A-H-R-E-F. Ada perbezaan di antara pautan pertama dengan pautan kedua. Dalam pautan pets.html, pautan ini terletak di tempat yang sama dengan laman web yang dibina. Manakala, pautan yang kedua terletak di luar laman web ini. Maka kita perlu taipkan alamat penuh laman web luaran siap dengan HTTP dan www. Anda boleh tambahkan laman dengan mengklik plus file pada bahagian kiri atas. Jom kita lihat apa yang ada pada setiap laman yang telah dibina. Dalam laman pets, saya telah membina kod HTML yang ringkas dengan menggunakan satu perenggan. Jom tambahkan image kucing di sini. Kita akan membina tiga jenis image untuk anda lihat perbezaannya. Taipkan kod ini dan klik Run. Apabila anda berada di laman ini, klik Open in New Tab pada bahagian simulasi laman.
ada beberapa masalah di sini. Image kucing ni terlalu besar. Tapi jangan risau, saiz image boleh diubah dengan menggunakan pengubah height iaitu tinggi dan width lebar seperti yang dilihat pada image kedua. Sekarang kita boleh menyusun image ini seperti sebuah perenggan teks. Kita boleh menolak image ketiga ke bawah dengan menggunakan tag BR. Perhatikan apa yang berlaku apabila image ketiga diklik. Anda akan dibawa ke laman yang berbeza. Dalam HTML, kita boleh menggabungkan teks seperti ini. Apa yang berlaku di sini adalah kod image ini telah disusun dalam tag pautan tadi yang telah menghasilkan image yang boleh diklik. Ha, dah siap sebuah laman web ringkas. Anda boleh cuba membina laman web versi sendiri. Inilah peluang anda untuk perkenalkan diri pada dunia. Jangan lupa untuk menonton video seterusnya. Kita akan belajar untuk menghiaskan laman web kita dengan menggunakan CSS. Selamat mencuba!